Selamat malam. Kita jumpa lagi hari ni dalam The Siti Mary Show. Okay, before that, boleh tak bagi feedback dekat Kak Ayam? Kak Ayam pula dah. Mary. Mary, suara Mary dengar tak? Light okay ke tidak? And then jangan lupa untuk share. Okay, sekejap. Hai Siti Aisyah. Hai Rospia. Line clear atau tidak? Tu yang Mary nak tahu dulu. Okay? Sekejap. Lagi, siapa lagi ada ni? Annie. Hai Annie. Hai Suhaila Muhammad. Hai Florencia. Hai Fiona. Hai Winnie. Hai Hasina Hussein. Hai Brenda. Hai Suzy. Siapa lagi ada tu? Okay. Hai Esterina. Wah, ramainya join malam ni. Alright. Mary nak tahu satu je. Line okey atau tidak, suara dengar atau tidak. Tu yang penting. Okay? Yes, clear. Macam tu lah. Okay, nampaknya kita punya director kita malam ni dah buka tetamu kita. Jadi dia dah jadi surprise. Okay. So sebelum tu Mary nak you all semua tolong sharekan live ni, okay. Share pun adalah salah satu sedekah atau sumbangan dan manfaat yang kita boleh bagi pada orang lain juga selain daripada kita bersedekah, kita bagi dia ilmu. So rancangan ni juga sebenarnya adalah sebuah rancangan inspirasi yang orang kata yang akan ada ilmu yang you boleh dapat. Yang boleh memberi manfaat pada you, yang boleh memberi inspirasi pada you. So you all kena share banyak-banyak, kan? So apa saja yang you sharekan ni, dia akan membawa balik kepada you balik. Okay? So jangan kedekut untuk share tau. Okay. Hai Norazina Zakaria. Hai. Assalamualaikum. Mana kita punya host ni nampaknya. Okay, clear dan jelas. Okay, so hari ni Mary nak bawakan dengan korang salah seorang leader, okay, leader kita yang berada dekat Kota Kinabalu, Sabah. And then dia dulu ada seorang pekerja, tak silap Kak Ayam, bahagian account, dan kita nak tahu kenapa dia berhenti kerja. Okay. Adakah disebabkan PKP ke atau memang dia nak fokus untuk buat bisnes ke atau macam mana. But yang best sekali adalah yang korang kena tahu, sekarang ni dia punya sales ada dah 200 ke 300 ribu sebulan. Kak Ayam lagi. Mary ulang lagi sekali. Sales dia, income dia sebulan adalah 200 ribu ke 300 ribu. Sebulan. Okay. Waktu dia bekerja mungkin paling tinggi pun 4,000, 5,000 lah macam tu. Tapi yang ni berkali-kali ganda. So kita nak tahu juga kenapa dia ni nak berhenti kerja dan fokus untuk buat bisnes. Adakah sebab desakan oleh dia punya founder ke Kak Yam tu, ataupun dia memang pilih untuk fokus dekat dalam bisnes. Okay, so now kita bawakan tetamu kita yang dah lama dari tadi lagi ada kat situ. Okay, so dipersilakan Cik Qlin, okay, dia belum berkahwin, Cik Qlin untuk memperkenalkan diri kepada penonton Siti Mary Show. Hai, okay Kak Lain. Okay. Okay, hai, selamat malam semua. Saya Qlin dan saya AP, Kota Kinabalu, Sabah. Okay, berasal dari Pitas. Dan itu sejam. Dah kahwin ke belum? Okay, saya belum kahwin lagi. Bila nak kahwin? Akan datang. Okay. So Qlin ni adik-beradik berapa orang? Anak ke berapa? Okay, kami ada 7 orang adik-beradik. Okay. Dan saya adalah yang bungsu. Yang bungsu. Ya. Okay. Alright. So berbalik kepada kita punya tajuk tadilah, macam Mary cakapkan tadi. Kita semua dengan penonton ni 133 orang ni semuanya nak tahu
Okay, kenapa sebenarnya Qlin ni berhenti kerja? Dan sebelum tu Qlin kena memperkenalkan memperkenalkan you punya bisnes dan kerja apa yang Qlin kerja dulu dan kenapa berhenti. Kita nak tahu cerita tu. Okay, dipersilakan. Okay, boleh. Okay, sebelum ini saya bekerja sebagai account di sebuah company swasta dan sebelum ini sebuah company swasta iaitu Land Tour, iaitu tourism punya. Okay, dan saya berhenti kerja sebab bukan paksaan tapi saya mau fokus dengan bisnes. Okay. So, macam you nak fokus dalam bisnes lah? Ya, betul. Macam mana you boleh pilih untuk fokus dalam bisnes sedangkan biasalah kita ni ada mentaliti ataupun kita suka untuk berada dekat dalam keadaan selesa di mana kalau kita bekerja, kita ada gaji, maka kita stabil, orang kata. So bisnes ni dia tak menjamin pun kestabilan you. You mungkin akan dapat sale ataupun you mungkin tidak akan dapat sale. Tapi macam mana Qlin boleh buat pilihan tu untuk berhenti kerja, tinggalkan keselesaan yang you akan dapat gaji setiap hujung bulan dan you berani untuk menempuh dunia bisnes yang you tak tahu pun ke mana you akan pergi dan sebagainya. Okay. Okay. Okay, saya bekerja sebagai account dengan gaji RM2,000 sahaja. 2,000 ringgit, ya. Mungkin 5,000. 2. Alright. Okay, 2,000 saja. Dan saya nampak bila saya buat bisnes dengan saya bandingkan dengan saya punya salary, iaitu gaji, saya nampak di situ ada banyak perbezaan. Di mana saya punya bisnes tu untung bisnes lebih banyak daripada saya punya gaji. Itu yang menyebabkan saya first sebelum saya berhenti saya bandingkan dulu saya punya gaji dan saya punya income dalam bisnes. Dan second, kenapa saya berhenti sebab saya boleh nampak Peddler boleh bawa saya lebih jauh lagi. Sebab Peddler dia ada vision dan visi dan misi yang saya boleh nampak dia boleh bawa saya lebih jauh. Itu kenapa saya pilih untuk berhenti sebenarnya. Okay. Pada ketika you berhenti kerja tu, waktu tu dah berapa bulan dah you buat bisnes? Okay, saya start pada tahun 2018. Okay, hujung tahun, bulan November. So, lebih kurang dalam 2 tahun lebih. Okay, so ini adalah waktu you dululah kerja. Ya, ini saya punya, sebelum saya join bisnes, yang ada ramai-ramai sana tu, okay, saya punya kawan-kawan, saya punya office mate, itu adalah saya punya kawan-kawan lah. Okay, and then yang sebelah tu, yang ada dapat bunga itu adalah bunga dari saya punya founder, iaitu sempena saya punya birthday, dan first time saya dapat terima bunga. First time in your life? Ya, first time saya dapat terima. Dan saya sangat terharu dapat bunga pada waktu itu. Dan thank you kepada saya punya founder iaitu Siti Mariam sebab bagi saya bunga. Dan sangat terkejut juga lah sebab waktu tu petang sudah and then baru kena hantar bunga di office. Okay, pada waktu yang you decide untuk berhenti kerja tu, you berapa bulan dah you join Peddler sebenarnya? Okay, 2 tahun lebih macam tu. Okay, so 2 tahun lebih lah. You bermula dengan agent ataupun dropship terus? Dropship dulu? Okay, waktu saya join, saya bermula dengan agent sebab waktu tu belum ada dropship. Saya bermula dengan agent dengan yuran 370. Alright. Ya. So you start dengan agent lah mula-mula? Ya, dengan agent mula-mula. Alright. And then? And then pada 2019, okay, waktu tu ada pengambilan stokis gold kalau tidak silap, okay, stokis gold, di mana di situ ada interview. So saya beranikan diri untuk interview, buat interview dan sebelum itu pun saya berfikir juga, saya dapatkah bagi komitmen dengan stokis. Sebab saya seorang yang bekerja dan saya rasa saya tidak dapat handle saya punya kerja dan dalam masa yang sama dengan bisnes.
dan saya bagi pandangan dengan saya punya ex-leader iaitu Julaina Winnie. Lepas tu dengan saya punya kakak juga. Okay, dan apa yang saya ingat paling saya ingat saya punya ex-leader cakap, kalau kau yakin kau upgrade saja. Itu yang dia cakap. Okay. Okay, so tetapi kenapa saya upgrade Stocky sebab saya punya tim tu dorang macam kira dorang memerlukan saya. Maksud saya itu mereka tidak mahu upgrade agent kalau bukan under saya. Itu yang saya nampak lah macam tu. So kalau saya tidak upgrade Stockis, macam mana dengan saya punya dropship? Dorang tidak mau upgrade. So itulah kenapa saya upgrade Stockis sebenarnya waktu tu. Okay, pada waktu tu you yakin tak yakin? Kenapa benda tu boleh berlaku dekat dalam diri you? Sebab saya tiada ilmu. First saya tiada ilmu, dan second sebab saya punya masa pengurusan masa. Iaitu waktu tu saya bekerja dan buat bisnes. You bekerja dari pukul berapa hingga pukul berapa? Okay, saya bekerja dari jam 8 sampai jam 5 petang. Alright. 8 pagi hingga 5 petang. Dan malam tu should be okay lah untuk you business. Ya, betul. Tapi malam tu saya rasa saya tidak cukup masa. Sebab saya packing, lepas tu buat kerja rumah. Memang saya tidak ada masalah. And then pernah satu kali tu saya pernah one-on-one dengan saya punya founder. Okay, and then dia cakap dengan saya, kamu kena buat jadual. Kalau kamu tidak buat jadual, kamu tidak akan nampak kamu punya masa. Mana satu yang kamu punya get time tu, yang kamu free. So di situlah bila dia cakap macam tu, so saya pun buatlah jadual. Jadual, so apa yang saya nampak bila saya buat jadual, baru saya akan saya nampak di mana saya punya free. Memang ada juga saya punya free. Waktu lunch, lepas tu waktu jam lepas kerja, jam 5:30. And then malam tu lah yang paling banyak masa. Okay. And then that's why you pilih untuk full time business lah. Okay. Yeah. Apa pula I nak tahu apa pula you punya parents punya pandangan, you punya family punya pandangan, kawan-kawan punya pandangan. Sebab yelah, you dah bekerja kot, ada position yang bagus, okay lah tu 2,000 per bulan kan. And then you nak buat business yang you belum tentu lagi 3 tahun, 5 tahun akan datang business ni masih exist. So apa pandangan dia orang pada ketika tu? Okay, actually waktu saya berhenti, mama saya tidak tahu. Sama dengan founder you all. Dia berhenti, dia tak boleh tahu mak ayah dia. Dah tahu berhenti je. Ya, waktu saya berhenti, saya tidak beritahu dengan saya punya mama. Sebab kalau saya beritahu dengan saya punya mama, dia tidak akan suruh. Dia tidak suruh sebab mama saya ni bukan pikirannya, dia memang tidak tahu pasal bisnes. Okay, so dia kalau kira macam dia orang lama lah. Okay, so dia tidak tahu tentang bisnes dan dia tahu hanya kau kerja. Yang penting kau kerja dapat gaji. Yeah, and then tapi mama saya tidak tahu, tapi saya dapat inform dengan saya punya kakak. Okay, and then kakak saya cakap kalau kamu decide untuk berhenti, okay, so itu keputusan kamu. And then saya lah yang decide sendiri sama ada saya berhenti atau tidak. Waktu itu. Dan dengan rela hati saya berhenti, bukan paksaan, tapi saya mau fokus dengan bisnes lah. Okay, dan pada 2020, okay, saya sudah upgrade dengan executive partner sebenarnya. Sebab saya punya founder dia offer, dia upgradekan kami dengan salah executive partner paling tinggi waktu itu. And then dalam pikiran saya, bila saya executive partner, saya tidak mampu handle saya punya team. Sebab kenapa? Saya tidak ilmu, sebab jarang ikut seminar. Ya, jarang ikut seminar, selalu kena marah sebab memang banyak alasan lah. And then kena marah dengan siapa tu? Dengan founder. Dengan founder. Yeah. Yeah, and then
bukan marah pasal apa, tapi waktu Apa itu. dia dengan tu? Kenapa comel sangat? Okay, teruskan. Okay, and then pada waktu tu dia marah saya dalam grup sebab ada satu saya punya isu, saya punya tim. Okay, di mana saya punya tim tu ada isu lah, and then founder marah saya dalam grup, and then waktu tu saya menangis. Okay, and then sebab kenapa saya bukan menangis pasal apa, tapi saya menangis sebab diri saya rasa tidak ada ilmu dan tidak leadership skill. Memang itu yang saya rasa pada waktu itu. Dan saya tidak ambil hati, dan dari sanalah saya berfikir saya kena join seminar. Saya kena upgrade ilmu macam orang lain, di mana kalau ada seminar daripada contohnya dari Richwork, so orang boleh join. So itu adalah salah satu kenapa saya berhenti kerja. Sebab sama upgrade ilmu, and then first fokus, dan second sama upgrade ilmu supaya saya boleh bawa saya punya tim lebih jauh lagi. And then tadi you cakap kan, sebab you selalu bagi alasan you tak upgrade ilmu. Okay. Alah, Mary pun selalu juga dengar you punya founder cerita kat Mary kan. Okay, now I nak you sharekan dekat orang lain, apakah alasan-alasan yang diberikan every time you punya founder bagi tahu kat sini ada kelas and then join dan sebagainya. Okay, alasan yang saya selalu bagi iaitu tidak dapat cuti. Yes. Tidak dapat cuti, tapi memang kalau saya join kelas, okay, saya terpaksa ambil cuti 4 hari sebab kita dari Sabah and then flight pergi Semenanjung. Dan and then hari Sabtu saya kerja sebenarnya. So kalau saya cuti hari Jumaat, terpaksa cuti hari Sabtu, and then hari Isnin macam tu. So Okay. apa? So Okay, so saya rasa segan untuk apply bila kelas tu every week. Contohnya dia minggu ni ada, and then minggu depan ada. So saya rasa saya segan dengan saya punya bos sendiri. Itu yang saya rasa, itu juga salah satu kenapa saya berhenti. faham. Okay, so ini adalah kelas-kelas yang waktu tu siapa stokis yang tak datang, dia kena buang jadi stokis. Itulah kelas dia. Kelas SWS. Ya, betul. Dan Magnet Rezeki ni adalah kelas yang diorang pergi. Adakah kelas ni disponsor Magnet Rezeki? Tidak. Tidak kan? Korang pergi sendiri kan? Okay. Ya, Cuma betul. SWS ni mahal sikit lah fees dia sebab ni tentang inner self. And then selling without selling nama dia SWS, which is kita bukan berniaga dengan manusia tapi kita berniaga dengan orang atas, Tuhan kita lah. Okay, SWS adalah first seminar yang saya join. Itu adalah first And then apa yang awak dapat pada waktu tu? Okay, so yang SWS ni apa yang saya dapat iaitu memang banyak, terutama daripada segi hubungan sesama, iaitu manusia dengan Tuhan. Maksud saya jaga hubungan dengan, jaga keberkatan. Okay. And then SWS juga apa yang saya belajar iaitu belajar bersyukur. Memang banyaklah saya belajar daripada SWS. Sangat bagus. Yeah. Alright. So itu antara kelas-kelas yang you pergilah. You start pergi kelas sebabnya you fikir you nak grow bersama team you, and then you nak ada ilmu lah untuk you lead you punya team, betul tak? Ya, betul. Okay. Alright. So now I nak tanya, kenapa you pilih Faithful instead of brand viral yang dekat luar sana? Okay. Kenapa saya kenal Faithful dengan sebab masalah rambut gugur. Okay. And then bila saya first iaitu serum lah saya guna pada waktu itu. And then kenapa saya sampai sekarang masih stay dengan Faithful sebab first dia punya produk, memang saya suka sangat dengan dia punya produk. Lepas tu dengan sana Faithful memang guide kita, dia guide dari segi ilmu, terutama dengan ilmu, founder sentiasa bagi ilmu dari dalam Zoom, dalam live semua. So memang, and then Faithful juga, okay, kalau kita nampak
dia boleh bawa kita lebih jauh lagi. Dia memang dia punya brand adalah Kuku. Okay, faham? Okay, Ya. faham? Saya sekembang pula dekat sini. Okay, Yulin. Sebelum ni, I dapat tahu yang you sebenarnya pernah buat bisnes lain sebelum buat Faithful. Okay, boleh tak share sikit apa bisnes yang you buat sebelum ni? Okay, sebelum ni saya pernah buat, sebelum Faithful pada 2017 juga, awal bulan tu, saya pernah join satu bisnes, okay, iaitu skincare. Okay. Okay, skincare mungkin tidak perlu mention. Tak perlu. Okay, skincare. Okay, dan waktu tu saya dengan tiada ilmu, okay, terus pergi join stockist. Terus join stockist. Banyaknya duit. Ya, terus join stockist tapi dengan yuran waktu tu iaitu 9K. Oh my god. Wow, mana you dapat duit 9K tu? Saya rasa bodoh pada waktu itu sebab saya dengan kawan saya, ada satu orang saya punya kawan, kami joint venture di mana iaitu business partner, kira macam business partner. And then oleh kerana tidak ada duit, tidak modal, kami loan di Ion Bank untuk dapatkan modal tersebut. Wow. So masing-masing ada, saya punya loan pada waktu itu adalah 7K, and then saya punya kawan iaitu 5K. So bila bergabung, and then kami dapatlah joint stockist. Okay, so tapi apa yang berlaku? Okay, ada satu perselisihan, bukan perselisihan, tapi kawan saya tu, saya punya partner ada masalah dan menyebabkan kami stop. Dan kami punya modal pun burn. Oh my god. But then bila first you masuk 9K tu, adakah you dapat barang semua tu? Memang kami dapat barang, tapi memang sangat beza dengan Faithful sebab yang kami join tu adalah bila dia macam MLM lah, kira macam tu. So kalau kamu ada pembelian di orang bawah kita, so kita pun tidak dapat apa-apa macam tu. Faham. Okay, so bila sudah burn kami punya modal, and then menyebabkan saya rasa sangat stres sebab saya punya hutang bertambah. Sebab first adalah PTPTN, and then second adalah hutang personal lah, personal loan. Berapa total hutang awak? Okay, tergabung dengan PTPTN? Yes. Okay, lebih kurang dalam 20K lebih lah. Tapi kalau sebagai macam kira orang kampung, and then memang dalam keluarga yang susah, dari keluarga susah, memang sangat rasa terbeban. Sebab gaji pun pada waktu itu tidak banyak. Okay, dan bila sudah tolak expenses, sewa rumah, kita punya gaji bersih tinggal 300. So yang bikin kita stres sebab kita tidak dapat bagi kita punya family duit, bila dorang ada masalah kewangan, kita tidak dapat bagi. Mama saya sendiri pun saya tidak dapat bagi duit pada waktu tu. Faham. And then maksudnya burn teruslah 9K tu. Ya, burn dan hutang kita bayar macam tu. Sebenarnya buat bisnes ni untuk cari duit lebih tu tak, untuk bayar hutang, tapi tertambah pula disebabkan first tu buat loan. Ya, alright. betul. So you pun kecewa, and then hutang you bertambah. And then macam mana you boleh jumpa dengan Faithful ni? Okay, waktu tu saya nampak saya punya kawan, okay, and then kawan bisnes juga, okay, dan dia join. Tapi okay, dan itulah saya cakap tadi, saya ada masalah rambut gugur dan saya search di Instagram rambut gugur. Okay, and then keluarlah semua produk-produk rambut gugur. Dan disitulah saya terjumpa serum Faithful, di mana pada waktu tu dia punya harga RM15. Dan saya pun waktu tu saya kurang percaya, wow, RM15 saja. Okay, so tapi oleh kerana saya nampak dia punya feedback di situ, dia punya testimoni di situ, so
saya pun try lah. Saya pun try serum tu. Saya kontak kalau tidak silap ejen Semenanjung. And then saya minta orang yang ada di Sabah tu. Nama dia Ayin kalau tidak silap. Dia yang pergi COD dengan saya. Itulah macam mana saya kenal Petrol lah. Dia punya cerita. Ya. Okay. And then yang jual jam-jam tu yang mana pula? Okay, yang jual jam tu. Okay, yang jual jam tu. Kita cerita habis-habis kat sini biar bagi dia orang pengajaran sikit. Sebab Kyuli ni saya tahu dia pernah jual skincare, pernah jual jam sebelum ni. That's why I nak dia cerita dekat you all supaya you boleh belajar sesuatu dengan dia. Okay, so yang selepas saya sudah stop dengan skincare. Alright. Okay. And then waktu tu saya sangat down lah. Okay, memang down sebab saya fikir pasal hutang semua. And then saya cakap dengan kakak saya. Okay, saya cakap dengan kakak saya. Dia cakap, okay, bagus kau stop dengan skincare. Okay, kamu, dia cakap, okay, kamu berpercaya dengan kamu punya kawan. And then masing-masing haluan lah. Kira macam tu. And then dia cakap, kalau kamu suka betul-betul bisnes, kamu jual lah apa-apa saja. Dia cakap begitu. So disitulah kenapa saya jual jam, sebab dalam fikiran saya kan saya sudah start bisnes, saya sudah start, so kenapa saya mau berhenti macam tu. And then dalam masa yang sama saya sudah ada hutang, okay, so saya pun mau juga buat side income yang lain untuk bayar hutang. Bayar hutang. Yeah. Waktu jual jam, jual skincare tu berapa sales you? Okay, skincare tu saya rasa saya tidak, waktu saya join tu saya tidak dapat apa-apa sebenarnya sebab kami punya untung kami roll balik. Okay. Ya, so saya rasa saya tidak dapat apa-apa. Tak ada apa-apa. Jual jam? Okay, jual jam memang ada juga saya dapat 200, kira macam tu lah. Boleh lah beli KFC. KFC. Ya, so jam tu kira saya punya sampingan saja pada waktu tu lah. Jual-jual macam tu saja. Siapa yang berminat, saya tolong order di Shopee, macam tu saja. Faham. Okay, Kyulin, kalau you boleh beritahu berapa umur you sekarang? Okay, umur saya 30 tahun. Okay, Kyulin, waktu 2017 you berumur 27. 26. Ya, 27. 27. Okay, apa yang menyebabkan you pilih untuk berbisnes selain daripada minat? Mesti ada sebab kenapa you buat bisnes ni. So I nak tahu you punya sebab you ataupun you punya big why. Kenapa you buat bisnes sebenarnya? Okay, kenapa saya buat bisnes? Yes. First saya bengang bila saya tidak dapat bagi duit dengan saya punya keluarga. Okay, saya punya keluarga bukan keluarga yang senang tapi susah. Okay, dan mama saya adalah ibu tunggal. And then saya punya gaji tu tidak mencukupi. So dalam hati fikiran saya kan saya kena buat side income. Kalau saya tidak buat side income, sampai bila saya punya gaji macam ni? Company pun saya punya gaji pun tidak naik. So saya kena, dalam fikiran saya kena buat side income. Sebab itulah yang saya cakap, iaitu saya tidak dapat bantu saya punya family. Lepas tu saya tidak dapat beli apa yang saya mahu. Sebab saya punya gaji bersih tinggal 300, 400, itu saja. Ya, so bila beli apa, itu belum beli kita punya keperluan rumah. Macam kira macam beras, macam tu sayur, itulah. So itu yang buat saya buat side income lah pada waktu itu. Yang you rasa macam bengang you tak boleh bagi duit dekat mak you. So apa yang efeknya dekat you? Sebab you ada lagi ramai kakak abang dekat atas. So kenapa perlu you rasa bengang tu? So abang saya ada 3 orang, tapi memang kerja yang biasa-biasa saja. Ada yang abang saya yang di kampung, kerja kampung.
And then kakak saya ada satu orang yang government, and then yang satu orang tu kerja biasalah. Okay, dan biasanya bila ada masalah kewangan, mesti kami refer dengan siapa kakak yang kerja government tu. Okay. Ya, sebab itu yang boleh bantu. Tapi sampai bila saya rasa yang hanya kakak saya bergantung dengan kakak saya, and then saya tidak dapat bantu. Saya tidak dapat tolong untuk bagi duit lah dengan saya punya family. So itulah yang saya rasa. Saya betul, apa lagi yang buat you bengang sebenarnya dekat dalam kehidupan you? Ya, okay, sebab saya punya mama, saya tidak dapat bahagiakan saya punya mama lah. Dari segi contoh, mama saya mau emas. Contohnya dari dulu dia minta beli anting-anting, tapi tidak dapat bagi. So, sorry. Apa? Ya, so itu sebab kenapa saya bengang juga, sebab sudah lama mama saya satu orang dan tidak dapat bagi lagi apa yang dia mahukan. Contohnya emas, rantai macam tu. Sorry. Apa? Ya, so itu yang memang saya betul-betul bengang lah. Gitu. Dan tidak dapat bawa dia jalan-jalan. Kenapa you rasa sedih bila dia nak minta tu and then you tak dapat bagi? Sebab saya sendiri pun tiada duit. So, and then abang saya pun, dorang pun yang kerja biasa. So, dorang pun tidak dapat bagi apa yang mama saya mahu. Bukan tidak dapat lah. Kalau bagi keperluan rumah tu, ya of course lah kami akan bagi juga tiap bulan. Asal abang saya balik, dia belikan keperluan rumah. Tapi yang maksudnya yang barang-barang mahal, macam kira macam almari, dapur, so kami tidak dapat belikan macam tu. And then TV pun macam tu lah, yang TV yang lebih besar. Dapat bagi dia lah. Ya. Maksudnya you sedih sebab you kecewakan dia. Ya, betul. And then dan saya rasa waktu bapa saya meninggal, kami tidak dapat sempat untuk bahagiakan dia. So waktu itu kami masih lagi sekolah. So itulah sebab kenapa saya mahu bahagiakan saya punya mama lah. Sorry. Faham? So you dah tak ada bapa and then you ada mak je. So dia lah seorang-seorang yang you nak bahagiakan, yang you nak happykan dia, fulfill dia punya apa yang dia nak, kan? Ya, Sebab betul. selagi dia hidup, ni lah peluang you untuk you bahagiakan dia. Betul? Ya, betul. So setakat hari ini, apa setelah you business, apa yang you dah bagi pada you punya mak? Okay, apa yang saya dapat bagi dengan saya punya mama, first saya sudah dapat belikan dia emas, rantai, and then anting-anting. First saya sudah dapat belikan dia, and then saya dapat bawa mama saya jalan-jalan hari itu, menginap di homestay, and then saya juga dapat belikan mama saya almari dapur, and then meja makan yang baru. Ya, so mama saya ni suka yang bahagian dapur, itu yang dia suka. So waktu dia dapat tu, macam mana dia punya feeling, apa yang dia cakap kat you? Okay, waktu yang dia dapat, mesti dia cakap berapa harga. Dia tanyalah. Ya, berapa harga, kalau saya cakap macam ni, kalau 1,000 macam tu, dia kira mahal sudah lah untuk bagi dia.
mahalnya. Dia cakap macam tu. Kamu ada duit juga kah? Oh, dia tak tahu. Ada, saya ada 200,000 sebulan. And then yang paling ketara lagi yang apa yang saya dapat buat yaitu renovate rumah lah. Sebab kami punya rumah tidaklah besar sangat. And then impian mama saya untuk besarkan rumah. So itu yang saya buatlah, saya renovate rumah kami untuk besarkan dia. Sekejap. Tadi saya tanya apa pandangan you punya parents ataupun orang sekeliling bila you berhenti kerja. And then you berhenti kerja waktu tu you punya mak tak tahu. Okay. Now, I nak tanya apa pula dia punya reaction bila you berhenti kerja and then you buat business? Okay. So flashback balik. Okay, sekarang mama saya sudah tahu saya berhenti kerja. Then baru-baru dia Bila ada, yang you boleh tahu tu? Macam sekarang baru je. baru saja dia tahu, itu pun Oh my mama saya, god. Dia dah berhenti sejak PKP kan? ya. Okay. And then? Okay, itu pun mama saya yang tanya, dia tanya saya, kamu betul, kakak saya cakap dengan dia. Okay, dan dia cakap dia cakap kamu sudah berhenti kerja. Betulkah? Then? No, and then saya cakap dengan mama saya, ya betul. Saya cakap macam itulah. And then dia cakap kalau contohnya kalau bisnes kamu tidak jalan, kau kerjalah balik. Itu yang dia cakap. And then baru-baru dia ada cakap dengan dia ada tanya saya, waktu kamu kerja and then kamu buat bisnes sekarang, mana satu yang lebih bagus? So saya cakap yang bisnes. And then mama saya cakap kenapa? Dan mana satu yang income yang kau rasa kamu dapat lebih? So saya cakap yang bisnes. Saya cakap dengan mama saya lah. So saya rasa mama saya bila dia nampak saya punya result, saya dapat bagi duit. And then saya rasa dia harus saya punya keputusan. Right. Okay. Dia harus keputusan. So apa dia punya reaction bila you dah ada office sekarang ni dekat KK? Okay, so bila saya buka office, mama saya memang teringin mau pergi office tapi belum ada masa lagi. Dia sekarang di kampung. Right. And then dia selalu tanya saya, kamu punya office di mana? So saya cakap di sini, di sana. Okay, saya bagilah. Tapi masa ini mana lah tahu daerah-daerah, dia tidak tahu. Okay, so saya rasa dia boleh nampak juga dia memang happy sebab saya dapat buka office sendiri. Right. Dan memang saya berniat untuk bawa mama saya nanti datang office. Itulah, kenapa tak bawa? You dah berapa jauh you punya mak dengan office you sekarang? Okay, mama saya di kampung. Banyak stok dia. Mama saya di kampung 3 jam. Tapi saya tidak, mama saya pun tidak suka stay di KK, terutama pada waktu sekarang yang ada banyak case COVID. So memang patut dilindungilah mau saya, yaitu dia stay di kampung. Yalah, betul. Ya, sebab mama saya sudah berumur. Berapa umur mak you? Mama saya umur 70 lebih sudah. I see. So that's why lah you betul-betul buat business sebab you nak bahagiakan dia. Ya, betul. And so, pernah tak you bayangkan hidup you tanpa you punya parents? Okay, setakat ni Belum. belum pernah besar, memang tidak dapat Mary, memang tidak dapat terima kenyataan bila berlaku. Dah, jangan sedih, orang tanya je.
That's why you kena buat betul-betul. Sebab you tak tahu bila nanti you kehilangan, nanti you menyesal, betul tak? Ya, betul, Okay. betul. So now I nak tanya pula. Selepas you dah bisnes dengan Faithful berapa tahun? 2 tahun, 3 tahun? Lebih kurang 3 tahun. Lebih kurang 3 tahun. Okay, apa yang you dah capai bersama dengan Faithful sekarang? Okay, so apa yang yang pernah saya capai iaitu saya dapat habiskan saya punya loan PTPTN. Power! Amazing! So dah habis dah hutang satu. Tinggal yang loan personal tu je. Dah settle ke belum? Sudah settle. Kedua-duanya sudah settle. PTPTN dengan personal loan. Dah Actually, settle dua-dua hutang dia, guys. Amazing gila. Alright, tahniah kepada Yuli. Personal tu dia settle 2023. Tapi oleh kerana founder selalu cakap, kalau kamu dapat settlekan, kenapa tidak mau settlekan? So itulah waktu gathering dia bagi nasihat, kalau kamu dapat settlekan, kamu settlekan. So itulah kenapa saya terus settlekan dia. PTPTN dengan, tapi bukan waktu yang sama lah. Okay, first saya settlekan personal loan and then baru PTPTN. Betul. Lah sikit je 20,000 lebih tu. Dia dapat 200,000 sebulan. Takkan dia tak boleh settlekan. Tu yang founder malah tu. Cik wah. Okay. Lagi apa lagi yang dicapai? Okay. Apa lagi saya capai iaitu buka office. Right. Okay. Actually lama sudah sama buka office. Okay. Pada 2020 ni lah, okay, bulan Januari memang saya fokus dengan bisnes. Itulah kenapa saya join NUH and then saya terus join Aspire. So saya memang mau fokus dengan bisnes. And then saya pernah tanya saya punya founder sebelum saya punya sales mencapai 100k. Macam kira saya punya sales paling tinggi pun 60k. Okay, saya pernah tanya, saya mau buka office. And then saya punya founder cakap, Siti Mariam, okay, kalau kamu buka office, kamu kena capai 100k. Okay, so saya berfikir macam mana saya capai 100k. Yeah, then saya pun terkejut pada waktu PKP tu. Saya punya sales meningkat, sangat-sangat meningkat, terus capai 200k. So saya berfikir, dan saya terfikir, waktu tu saya tidak kerja, and then saya stay di rumah, dan saya ada masa dengan saya punya team, and then saya ada masa dengan promote live, agresif, lepas tu, so di situ saya dapat bandingkan, kalau saya fokus dengan bisnes, saya boleh capai macam ni. And then waktu saya kerja, paling tinggi pun 60k. So itulah sebab kenapa saya fokuslah dengan bisnes, sebab saya mau capai saya punya impian. Pernah tak Aquilin terfikir yang awak boleh buka office cepat ni? Tidak. Sebenarnya saya punya impian buka office bulan 7. Bukan bulan 7. Memang tahun ni, tapi bukan yang terdekat untuk buka office. Tapi waktu tu saya sudah berhenti kerja. Bulan 5 saya stop kerja. Okay. And then saya punya founder tiba-tiba chat. Dia cakap, Quilin, kamu kena ada office. Paling lewat start bulan 7. Siapa tu fikir, macam mana mau buka office? Macam saya buka office. Macam mana mau buka office dalam masa terdekat ni, sedangkan saya pun berfikir baru-baru lepas PKP, lepas tu tiba-tiba mau buka office. Lepas tu saya fikir lagi macam mana
apa tu macam expenses semua untuk Betul? buka office. Tapi syukur dengan guide founder, okay. So saya dapat buka office lah sebab dia bagi macam mana kamu cara untuk tengok mana satu office yang sesuai, mana satu itulah yang dia punya apa tu keselamatan semua. Yang tu kita kena ambil kira lah. Okay. Ya. So, sekarang ni you dah ada office. And then berapa orang staff sekarang you ada? Okay, sekarang ada satu staff production and then satu yang part time punya. Okay. So, 2 lah. Ya. So, now you dah bagi gaji dekat orang. And then, kalau you fikirkan sekarang ni you kena bayar sewa kedai, you kena bayar api air and then you punya staff. You rasa kalau waktu you income 60 hari tu, 60-70 tu, you mampu tak nak bayar? Memang tidak mampu. Kan? Ya, tidak mampu bayar. So, but Hmm. that's why founder cakap mesti sell 100. Okay. That's why you apa? Orang kata nak buka kedai tu semua senang. Memang senang je bayar sewa bulan-bulan. Tapi sebenarnya proses dia berbeza kan. Nak kena handle, nak kena fikir setahun kau nak duduk mana. And then macam mana nak aturkan apa, nak keluar barang, masuk barang semua tu you kena fikir. Ya, Which betul. is dia bukan sesenang yang disangka lah. Kan? Ya, betul. So how do you feel bila you dah ada sebulan 200,000 lebih sebulan, you dah ada office and then you dah diberi task untuk beli kereta baru pula. So apa yang you rasa sekarang ni? Okay. Diberi task beli kereta pun diberi task. Bayangkan. Okay, apa yang saya rasa bila bandingkan dengan tahun-tahun yang lepas sebelum ini dan sekarang saya dapat capai sales 200k. Okay, saya rasa sangat Awak pernah capai 300 kan? ya, 300 200 pada ke 300. ya. Apa yang saya rasa memang sangat macam mana nak cakap, okay, happy tu ada juga, okay, sebab sales tu meningkat, tapi dalam masa yang sama bila kena suruh ada task ini, lepas tu dengan ada komitmen, okay, saya tidak rasa selesa. That's why kita nak suruh you ada komitmen. Ya, betul. Ya, sebab kita sudah ada staff, kita sudah ada office semua, and then kita ada team lagi untuk handle, and then lepas tu memang tidak rasa selesa lah, mau buat lebih lagi daripada itu. So ni you punya? Ini saya punya team. Ini saya punya team. Ramai ini senior partner dan executive partner. Right. Okay. So sekarang ni you berada dekat mana office you? Ceritalah sikit office you dekat mana and then you cari business partner yang duduk dekat mana untuk sertai you. Okay, so saya punya office berada di Austin Business Park, Penampang. So sekiranya Tunjuk sikit gambar office dia tadi Farah. Okay, sambung. Okay, so yang berdekatan di situ, so senanglah collect untuk dapatkan stok. Apalagi satu tu Mary? Macam mana nak sertai you? Alah you ni. Macam mana nak sertai you? Kena WhatsApp ke apa ke? Okay, so sekiranya kamu ingin mau join, okay, kamu boleh direct WhatsApp ataupun kamu boleh juga kontak saya di inbox dalam Facebook Pilin Madiok. Dengan saya juga ada page iaitu Faithful Sabah. So kamu boleh kontak di situ saja. Alright. Kyulin, kalau you boleh sharekan dekat kita punya penonton hari ni 188 orang. Apa yang you buat betul sampai you capai dekat tahap ni? Yelah, you pun bermula dengan agent sahaja
and then nampak naik kontainer barang dia apa semua kan. So I nak you share dengan orang lain. Apakah rahsianya, apakah tipsnya, apa yang you buat betul. Sharekan dekat orang lain. Supaya orang lain pun berjaya juga macam you. Kalau you boleh, of course orang lain pun boleh. So inilah masa dia untuk you beri manfaat, you sharekan apa yang you buat. Silakan. Okay, thank you. Okay, so apa yang saya buat betul? So first apa yang saya buat iaitu upgrade ilmu. So second adalah fokus. Memang saya fokus lah, sekarang sudah saya fokus. Then ketiga iaitu sentiasa jaga tim. So memang saya selalu ingat founder saya cakap jaga tim. Okay, so memang saya jaga macam mana, peluk ke, kena buat apa ke? Bukan peluk atau apa-apa. Okay, so jaga tim maksud dia iaitu kita sentiasa engagement dengan dorang, dengan tim. And then kalau ada masalah pun kita kena selesaikan. Selesaikan bersama and then bagi dorang solution lah apa yang perlu buat. So itu yang kita buat betul. And then dan seterusnya itu jangan give up juga. Jangan give up dan trust saja. Buat dan percaya saja. Sebab memang kalau dalam bisnes terutama memang banyak cabaran. Kalau baru-baru ni kami ada cabaran dari segi postage. Okay, tapi itu mungkin boleh kita buat diri kita down. Tapi jangan down lama-lama dan cari penyelesaian apa yang kamu perlu buat. So apa yang saya buat salah dalam bisnes iaitu yang baru-baru iaitu sebelum Faithless saya pernah berhutang. Itu yang saya pernah berhutang and then selalu buat alasan. Okay, so bagi yang new, okay, jangan kamu berhutang. Jangan kamu buat hutang. Okay, so kalau kamu mau join bisnes, kamu boleh bermula dengan dropship. Okay, so dropship kita juga tidak tanpa modal, ada juga pengambilan tanpa modal. Faithless sendiri pun ambil dropship tanpa modal. So bermula dengan dropship pun boleh, and then baru kamu slowly untuk upgrade lah. And then jangan bagi banyak alasan. Saya dulu selalu bagi alasan tidak mau join kelas dan menyebabkan saya punya ada berlaku sedikit dengan saya punya tim di mana saya tidak dapat guide dorang, tidak ada skill, dan ketiga iaitu tidak upgrade ilmu lah. Itu. So bagi saya yang one yang memang betul-betul menjadi, yang you buat memang betul-betul menjadi dan menaikkan sales you. Apa benda tu? Satu perkara. Okay, satu perkara yang betul-betul saya punya sales meningkat iaitu fokus. Apa maksud fokus tu, Ying? Okay, fokus ni maksud saya maksud saya iaitu buat betul-betul dan komitmen. Komitmen dengan buat sampai habis. Committed buat sampai habis, betul. And then jangan percaya dan buat saja. So itu yang betul-betul yang buat sales yang meningkat lah. Okay. So Ying, sharekan sikit berapa sales you 2018, 2019, 2020 ni selepas you join Faithless. Okay, pada tahun tengok sama-sama. Okay, pada tahun 2018, okay, ini waktu saya agent dengan sales 62,375 sahaja. Cukup lah tu, 62,000. Ya, betul. Syukur sebab boleh capai 62. Kalau sebelum ni tidak pernah capai pun. Betul? And then pada 2019, ini waktu saya stokis. Okay. 325,018 ringgit 80 sen. Nampak tu berbeza tu, 62 naik ke 300 lebih, 325. Alright, and then 2020 sampai bulan September ni berapa dah you capai? Okay, ini bulan, okay.
Okay, yang dalam to screen adalah sampai bulan Ogos Okay. 1.455.604 ringgit 30 sen. 1,455,000 You all boleh nampak tak berapa kenaikan dia tu? Gila-gila daripada 300 lebih pada tahun 2019. Wow, amazing gila. Sampai sehingga hari semalam September berapa dah? 1.6. 1.6 juta. Bermaksud bulan September ni you dah buat berapa dah? Okay, mau 190,000. Hampir 200,000 lah. Ya, Baru 14 hari. ya. Yes. So untuk September 2020 ni baru 14 hari dia dah buat hampir 200,000. Guys, Kak Yang cakap tadi, sorry lah Kak Yang tipu korang. Kak Yang cakap tadi dah dapat 200,000 sebulan kan. Tapi baru berapa hari dia dah dapat 200,000. So sampai Ya, hujung betul. bulan agaknya dia boleh dapat 400,000. Sebab ni setengah bulan dah 200,000. Jadi lagi setengah bulan 400,000. InsyaAllah, amin. Pasti Amin. akan capai. Okay? So itulah dia kejayaan yang diperoleh dari satu kejayaan disebabkan fokus dan attitude leader tu sendiri. Bukan leader, driver of the business tu sendiri yang menyebabkan business dia grow, sales dia menaik dan team dia makin ramai. So berapa team you sekarang, Kili? Okay, setakat ni saya punya senior partner 27 orang. Okay, ramai. Ya, and then saya punya agent ada 95 orang. Macam mana you cari banyak-banyak tu? Share sikit. Okay, actually saya punya team ni yang bermula dari dropship. Waktu saya agent and then dorang saya punya dropship dan saya sangat bersyukur and then dorang masih lagi stay bersama saya. Wow. Ya, waktu saya agent, saya punya dropship sudah 50 orang and then memang ada yang stop lah. Yang stop tu memang lama sudah stop and then yang teruskan tu dorang sign up agent dan selepas revolution dorang sign up executive partner. Dan dorang cabarkan diri untuk upgrade senior partner. Dan ada juga yang new lah. Yang new ni mungkin dorang serasa dorang terinspirasi, ada yang macam tu dan ada juga yang bermula dengan pengguna produk Fatpler dan selepas dia dapat testimoni dari situlah mereka join pengedar. Alright, faham. So the key is lagi more you punya pengedar, join you punya empire, lagi banyaklah sales you akan naik juga. Sebabnya you bantu lebih ramai orang dekat bawah you, betul tak? Ya, betul. Okay. So memang sangat amazing journey Qlin and bagi saya rezeki dia lah Allah nak bagi. Sedebuk sekejap je Allah akan naikkan hamba dia yang Allah nak naikkan darjat dia. So Qlin adalah one of them yang rezeki Allah bagi memang gila-gila lah. KP naik 200,000. Bayangkan daripada 10,000 naik 200,000 dengan tak ada produknya. Kan? So alhamdulillah sekarang dah ada office and then makin ramai dia punya pengedar dan insyaAllah dia boleh bantu lebih ramai orang lagi. So kalau you boleh share, bukan you boleh share, I nak you share. Target you untuk 2020 ni sebenarnya you nak capai berapa? Okay, target saya pada tahun 2020 ni, tahun ini iaitu 2.1 juta. 2.1 juta tapi you dah dapat 1.6. Jadi tak aci lah. Kan tak aci sebabnya maybe untuk habis je bulan ni maybe you dah dapat 1.8. Jadi you hanya 300,000 untuk capai you punya target tak aci sebab you ada lagi 3 bulan. So you kena upgrade kan you punya target tu. And then kalau you capai target you upgrade and you capai target you, apa yang you nak rewardkan diri you? Okay, Okay, apa yang saya reward dengan diri saya iaitu saya beli gelang emas. Alalala. Okay, and then saya nampak selalu saya punya macam mana tu? Nak beli gelang emas yang macam mana?
yang gelang koko macam tu. Okay, so saya selalu nampak saya punya cycle tu dalam group, dalam share apa yang diorang dapat. And then sebenarnya saya tidak fokus untuk beli saya punya reward sendiri. Sebab kenapa saya selalu ingat founder cakap jangan dulu beli yang mahal-mahal sangat. Bukanlah. Maksud saya iaitu jangan kacau modal lah. So dalam waktu sekarang ni, terutama saya ada office, terutama saya ada komitmen, so saya tidak fokus untuk beli reward saya sendiri. Betul. Sebab saya mau saving, sebab untuk masa depan. Masa depan bisnes. Tak beli emas lah, lagi tak beli apa? Okay, and then kalau tas kereta tu, of course, saya memang sama beli kereta. Kereta impian. Alright. Okay, and then and apa juga yang sama reward untuk diri saya itu pergi melancong. Kalau kat mana COVID ni? Sempurna. Tidak bos. Nak lah. Tidak Mary. Sekiranya keadaan yang mengizinkan. Nak pergi mana? Okay, saya punya impian untuk travel sebenarnya sama pergi Greek. Greek. Wow. Tapi first tu itu memang mustahil. So first apa yang saya pergi iaitu di mustahil pula. Okay, sama pergi di Thailand. Tak ada benda yang mustahil. Greek tu boleh sangat pergi, insyaAllah. Amin. Ya, amin. Okay. So, I think kita dah 1 jam bersama dengan Ying. Ying pun bosan dah tengok korang. Cewa. Tak ada lagu raja. Okay, so itu sajalah kita untuk hari ni dalam Semeri Show. So, kata-kata nasihat terakhir Ying untuk kita punya penonton hari ni, 180 orang. Kata-kata terakhir untuk diorang. Okay, kata-kata terakhir. Okay, saya selalu bagi apa yang saya punya kesalahan lah. Okay, so saya bagi nasihat untuk bagi yang new baru mau join business, okay, ataupun yang baru jadi dropship. So kamu jangan, first kamu jangan untuk mau naikkan, maksud saya untuk mau join, jangan sekali untuk loan, okay, sebab itu adalah salah satu, bagi saya itu adalah kesalahan lah, okay, dalam bisnes. Okay, sebab itu yang saya cakap tadi. Okay, and then bila kamu new, okay, kamu trust saja apa yang kamu buat, and then kamu pasti sampai habis. So one day kamu akan dapat capai apa yang kamu mahu. Don't give up. Short and nice. Okay. So thank you so much kepada Qlin sebab bersama dengan Mary pada hari ini dan Semeri Show. Mary doakan Qlin capai 400,000 bulan ni. 400 ke you nak ke 500? Kalau boleh 500. Okay, 500. Amin. 500,000 bulan ni dan dia akan capai lebih daripada 2.1 dia punya target tu untuk tahun ni. Amin, insyaAllah. So siapa nak join Qlin boleh pergi ke dia punya Facebook and then boleh join dia sebab sekarang ni dia tengah buka dropship percuma. So thank you so much Qlin. Nanti kita jumpa lagi. Bye. Bye. Thank you Mary. Alright. Okay guys. So itu saja perkongsian Qlin dengan Mary pada hari ini. So Mary harap perkongsian Qlin pada hari ini dapat memberikan inspirasi dan apa orang kata manfaat kepada you all yang tengah menonton pada hari ini yang masih setia bersama dengan Mary hari ini. Siapa tu? Nurul Fariha, Shia, Rusniza, Rospia, Bibi, orang yang Cik Dila, Rozana, orang yang sentiasa ada dekat dalam The Siti Mary Show. Walaupun sebulan dah Mary tinggalkan The Siti Mary Show. Thank you so much for your support.
And then untuk kesetiaan ini, Mary doakan korang semua pun dapat berjaya, kaya dan berjaya macam Yuli buat, dan dibahagiakan dibahagiakan parents dia. You all pun boleh buat juga, insyaAllah, amin. So have faith, gunakan faith love, fokus dan konsisten dengan apa yang you buat. InsyaAllah kejayaan tu milik anda. Alright, so sebelum habis, Mary nak jemput you all, kalau you all nak tahu pasal tip business, motivation, nak dengan Mary bel-bel hari-hari, boleh masuk dekat dalam Telegram Tips by Siti Mary, di mana dekat dalam tu Mary pada Faithful Kak Ayam akan sharekan setiap hari apa saja yang keluar daripada fikiran dia pada ketika tu, and then video motivasi. And kalau you nak tahu update terkini tentang Faithful, you boleh join Telegram Faithful Lover dekat Telegram. And then jangan lupa kita punya promo untuk bulan ni, kita ada set Primadonna, you akan dapat free box Era Fazira punya exclusive edition. And then kita ada promo sekarang ni set Draft jimat RM30. Okay, so itu sahaja. Thank you so much guys. Hari esok kita akan jumpa lagi dengan tetamu dan tajuk yang istimewa. Alright, so itu sahaja. Bye. Assalamualaikum.